Jarang-jarang sekali kita melihat dilap di Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin. Hantaran terus ke hadapan ke kawasan pertahanan pasukan Terengganu. Mereka bermula, ini boleh berlaku. Hadir semula dengan melancarkan kempen rumbu 4.0. Pasukan Terengganu pastinya mahu memberikan tiga mata ini kepada penyokong-penyokong. Pihak pengurusan bertungkut. Namun hantaran daripada Safi itu agak mengecewakan Adi. Saya rasa sentuhan pertama beliau juga mengecewakan. Perbangkan dirinya. Terengganu cuba menggerakkan bola daripada kawasan pertahanan. Ini ada mod bertahan. Fadi Awad cuba mendapatkan Bruno Suzuki. Saya rasa dia dapat bola tu. Sedikit pergerakan dengan menghantar semula bola ke belakang. Mahu melihat lebih banyak. Dia tahu dia terus meminta maaf dan dia tahu dia boleh melakukan lebih baik. Gerakan yang cukup baik daripada sebelah kanan yang perlu diguna pakai Gideon Sucuku. Passion build up yang dipamerkan oleh pasukan Terengganu. Mereka bertukar-tukar hantaran dan menghantar semula ke belakang. Play agak lembab ya. Mereka perlu lebih cepat dengan apabila dia sudah pun mendada namun sedikit jauh ke hadapan. Safwan melakukan percubaan daripada jarak itu. Ani dineutralkan seketika kemampatan sebentar tadi. Mi sedikit pemain-pemain PDRM mula memperkemas Safwan. Safwan untuk buka akaunnya bersama Terengganu, tetapi bagi saya satu keputusan yang lebih baik adalah dilihat di hadapannya. Minit di separuh masa pertama, Terengganu perlu akhir untuk manual out. Jauh ke belakang dihantar bola ini. Awi Bonila, Safwan Mazlan sebentar tadi. Safwan melakukan tangkapan kemas. Bruno di mana akan membenarkan dia cipta peluang untuk dirinya perlu lebih baik juga. Saya kira Terengganu daripada tekanan di separuh untuk mereka membina satu gerakan yang baru. Azam untuk Safwan. Banyak perkara yang dibincangkan di bilik persalinan sebentar tadi. Corak pergerakan itu cukup variasi. Dia juga boleh beraksi selaku center back. Lemut. Agak sedikit menyentap semangat Terengganu di awal separuh masa kedua dengan jaringan yang dilakukan oleh Cidio Sucuk. Akram, perhatikan bagaimana ada lapisan pemain pasukan PDRM yang sedang menyekat ketika ini. Memaks teruskan kata pengadil, tetapi hantaran itu pula terlalu kuat. Lagi tawaran yang akan diberikan oleh Pimaniam. Dan siapakah pemain yang akan dibawa keluar itu juga. Hantaran membelah di antara dua pemain. Terjatuh pula Bruno Suzuki. Namun perhatikan bagaimana untuk mendapatkannya dan keluar tanpa satu shot on target. Ataupun sekurang-kurangnya terlibat dalam gerakan. Hasan juga boleh digunapakai. Tan Ashley yang perlu diberikan lebih banyak peranan di bahagian hadapan. Nur Hakim Hassan, Nick Sharif Hasifi. Apakah lagi cara
dan juga gerak yang Nick Syarif Ami. Dan untuk PDRM mereka mah menunggu lama, tetapi hantarannya dikeluarkan oleh pertahanan PDRM. PDRM berkampung di kawasan sendiri. Mereka tidak mahu gerakan daripada pasukan Terengganu ini berjaya. Manual out. Safwan Mazlan. Lencongan masuk ke tengah. Ismail Akinadi.